Baik, salam sejahtera kepada semua pelajar. Hari ini saya akan terangkan tentang topik dalam bab 7 iaitu respirasi sel. Okey. Dan bab 7 ini adalah terdapat dalam sukatan pelajaran tingkatan 4 KSSM. Jadi pada hari ini saya akan bincangkan tentang penghasilan tenaga melalui respirasi sel, respirasi aerob dan juga proses fermentasi. Jadi, perbincangan pada hari ini melibatkan satu bab, seluruh bab 7. Jadi, perbincangan ini adalah penting bagi ulang kaji untuk bab 7. Baik, penghasilan tenaga melalui respirasi sel melibatkan seperti yang kita ketahui, metabolisme badan terdiri daripada dua, iaitu proses katabolisme dan proses anabolisme. Proses katabolisme membebaskan tenaga, manakala proses anabolisme memerlukan tenaga. Baik, jadi respirasi sel ialah proses untuk menghasilkan tenaga bagi keperluan semua sel hidup. Secara formal, definisi bagi respirasi sel ialah proses pengoksidaan molekul organik melalui beberapa peringkat bagi membebaskan tenaga, di mana substrat utama ialah glukosa. Pelajar-pelajar semua kena ingat bahawa substrat utama ialah glukosa, ya. Jadi, tenaga kimia dalam glukosa, yang mana glukosa kita tahu dia adalah monomer untuk karbohidrat, contohnya kanji, ditukarkan kepada tenaga haba dan ATP. Dalam tumbuhan, tenaga cahaya diperangkap oleh klorofil yang terdapat dalam kloroplas untuk menjalankan fotosintesis bagi menghasilkan glukosa. Jadi dalam tumbuhan, glukosa yang terhasil akan disimpan dalam bentuk kanji. Baik, terdapat beberapa jenis respirasi sel. Okey. Yang utama ialah dua, respirasi aerob ataupun aerobik dan respirasi anaerob ataupun anaerobik. Respirasi aerob memerlukan oksigen, manakala respirasi anaerob berlaku tanpa kehadiran oksigen. Ada satu lagi proses yang dinamakan fermentasi ataupun penapaian. Proses fermentasi ini ialah laluan alternatif untuk menghasilkan tenaga. Walaupun penguraian glukosa tidak berlaku dengan lengkap. Baik, di sini ada beberapa soalan. Berikan 3 contoh keperluan tenaga. Apakah substrat utama dalam penghasilan tenaga? Nyatakan maksud respirasi sel, dan bagaimanakah manusia dan hewan mendapatkan glukosa untuk menghasilkan tenaga. Baik, respirasi aerob ialah satu proses penguraian glukosa dalam kehadiran oksigen untuk menghasilkan tenaga kimia, ya. Jadi maksudnya oksigen ini digunakan untuk mengoksidakan glukosa bagi menghasilkan karbon dioksida, air dan tenaga. Jadi ada dua fasa utama pengoksidaan proses respirasi aerob, ya. Okey. Ada dua proses utama proses respirasi aerob, yaitu pertama ialah glikolisis dan kedua ialah pengoksidaan piruvat. Glikolisis ialah proses penguraian glukosa oleh enzim yang berlaku dalam sitoplasma. Dan setiap molekul glukosa ini akan diuraikan menjadi dua molekul piruvat. Piruvat ini adalah nama untuk satu molekul, ya. Jadi pengoksidaan piruvat berlaku di mitokondrion. Ingat tadi selepas glikolisis, piruvat ini akan dibawa masuk ke dalam mitokondrion dan dioksidakan dalam satu siri tindak balas untuk menghasilkan karbon dioksida, air dan tenaga. Dan sebagian besar tenaga ini digunakan untuk menghasilkan molekul
adenosinatrifosfat yang kaya ataupun ATP yang kaya dengan tenaga. Jadi disebabkan tindak balas penghasilan ATP berlaku dalam mitokondrion, maka biasanya atlet-atlet yang profesional ataupun manusia ataupun orang yang selalu melakukan aktiviti kecergasan, mereka mempunyai bilangan mitokondrian yang lebih banyak daripada individu yang tidak aktif. Kerana mitokondrian akan membantu atlet-atlet tersebut menjana ATP ataupun tenaga dalam tempo yang cepat. Baik, ini adalah salah satu diagram, gambar raja proses respirasi aerob. Pertama, molekul ATP terhasil apabila kumpulan fosfat tak organik ditambahkan kepada adenosina difosfat, ADP ya. D maksudnya 2, T maksudnya 3, tri. Jadi apabila ADP bertambah dengan fosfat dan dengan kehadiran tenaga, maka molekul ATP akan terhasil. Sebaliknya, apabila molekul ATP dipecahkan kepada molekul ADP, adenosina difosfat, dan fosfat, maka tenaga akan terhasil. Jadi tenaga inilah yang digunakan untuk menjalankan proses-proses hariannya. Jadi keseluruhannya, persamaan keseluruhan pengoksidaan glukosa adalah glukosa tambah oksigen akan menghasilkan karbon dioksida, tambah air, dan tambah tenaga. Ini adalah kuantiti spesifik untuk tenaga yang dihasilkan, yaitu 2898 kJ. Baik, ini adalah satu contoh dalam bahasa Inggris ya, bagaimana glukosa masuk ke dalam sel dan akan menjalankan proses glikolisis di dalam cytosol ataupun sitoplasma dan menghasilkan piruvat. Piruvat ini akan masuk ke dalam mitokondria dan akan menjalankan beberapa siri tindak balas yang akhirnya akan menjana ATP. Untuk peringkat kamu, peringkat SPM, kamu tidak perlu dulu mengetahui tentang proses-proses ini. Contohnya proses asid trikarboksilik ataupun Krebs cycle dan proses pengangkutan elektron. Tetapi ini akan kamu dapat jalankan nanti, belajar lebih banyak semasa program STPM atau matrikulasi ataupun program tahun pertama pada peringkat university. Sekiranya Anda belajar dengan lebih lanjut tentang bidang biologi. Oke, jadi diharapkan pelajar paham bahwa proses glikolisis ini berlaku di sitoplasma dan proses pengoksidaan piruvat berlaku di dalam mitokondrion. Baik, dalam buku teks Anda, muka surat 116, ada eksperimen untuk mengkaji respirasi aerob, di mana hipotesisnya organisme hidup menggunakan oksigen dan membebaskan karbon dioksida semasa respirasi aerob. Dalam eksperimen ini, pembuluh ubah dimanipulasikan ialah kehadiran organisme hidup dan bergerak balas ialah peningkatan aras sisa berwarna dan dimelarkan ialah aras awal sisa berwarna. Di mana dalam eksperimen ini dua set tiup kapilari rambut dan tabung didih dibina, dan di mana tabung didih E terdapat organisme ataupun lipas ya, manakala tabung didih B adalah kosong. Jadi pada akhir eksperimen, bagi tabung didih yang mengandungi karbon dioksida, kapur soda akan menjadi keruh. Karena fungsi kapur soda ialah menyerap karbon dioksida dan aras cair berwarna akan meningkat. Jadi soalan di sini, apakah tujuan tabung uji B? Yaitu sebagai kawalan ataupun kontrol. Oke, kita jangkakan tidak ada perubahan berlaku pada tabung didih B karena tiada lipas di dalam tabung didih tersebut. Fungsi kapur soda ialah untuk menyerap gas karbon dioksida dan parasit cair warna di tabung uji E akan berubah, yaitu akan bergerak ke atas karena udara yang mengandungi oksigen diserap untuk respirasi. Jadi aras cair berwarna ini akan meningkat. Ini adalah contoh eksperimen yang digunakan, tetapi setting dia agak berbeza daripada yang dalam buku teks, tetapi prinsipnya adalah sama.
dia mengandungi kapur soda ya, kapur soda, dan juga ada organisme. Baik, jadi itu. Baik, fermentasi adalah proses penguraian glukosa tidak lengkap dalam keadaan oksigen terhad atau tanpa oksigen. Maksudnya, proses penguraian ataupun pengoksidaan glukosa ini berlaku dengan kehadiran oksigen yang terhad ataupun tiada langsung. Jadi laluan metabolik adalah berbeza daripada respirasi aerob. Jadi selepas glikolisis, piruvat akan menjalani sama ada fermentasi alkohol atau fermentasi asid laktik. Ingat, respirasi aerob, glikolisis akan menghasilkan 2 molekul piruvat dan seterusnya akan memasuki mitokondria untuk dioksidakan bagi dalam laluan-laluan metabolik yang menghasilkan lebih banyak ATP. Tetapi untuk fermentasi, piruvat akan menjalani fermentasi asid laktik dan juga fermentasi alkohol. Oke. Dalam fermentasi alkohol, penguraian glukosa adalah tidak lengkap. Jadi glukosa ini akan diuraikan kepada etanol, karbon dioksida, dan tenaga. Seperti yang kamu tahu, etanol ialah sejenis alkohol. Jadi dalam penapaian ataupun fermentasi yeast, etanol dihasilkan dalam pembuatan bir dan wine dan juga minuman keras yang lain seperti tapai dan sebagainya. Karbon dioksida yang dihasilkan dalam pembuatan roti akan menaikkan roti, ya. Jadi tumbuhan juga menjalankan proses fermentasi alkohol. Tetapi pokok padi ini dia bertoleransi tinggi terhadap kandungan alkohol dalam sel-selnya karena dia mengandungi sejenis enzim yang dinamakan enzim alkohol dehydrogenase. Dehydrogenase yang menukarkan etanol kepada karbon dioksida yang tidak toksik. Dalam fermentasi asid laktik, kita boleh belajar dua cara fermentasi asid laktik. Yang pertama ialah melalui fermentasi yang disebabkan oleh bakteria dan fermentasi dalam otot. Baik, persamaan perkataan untuk fermentasi asid laktik ialah glukosa akan dioksidakan kepada asid laktik dan tenaga. Satu aplikasi dalam fermentasi asid laktik ialah penggunaan bakteria lactobacillus dalam menjalankan fermentasi susu untuk menghasilkan dadih atau yogurt. Jadi bakteria ini akan bertindak ke atas laktosa, yaitu gula susu, yang akan dikeluarkan kepada asid laktik. Asid laktik ini akan menggumpalkan kasein menjadi dadih ataupun yogurt. Jadi kasein ini adalah sebenarnya protein dalam susu. Jadi asid laktik inilah yang menyebabkan kenapa yogurt ini berasa masam. Baik, fermentasi asid laktik dalam sel otot manusia pula berlaku ketika melakukan aktiviti cergas. Yaitu, apabila kadar penggunaan oksigen melebihi kadar dibekalkan oleh peredaran darah ataupun pernafasan, contohnya dalam acara lari pecut 100 meter. Jadi pada masa ini, seorang itu memerlukan tenaga yang banyak, tetapi kurang massa untuk mendapatkan oksigen. Jadi akibatnya otot mengalami kekurangan oksigen ataupun hutang oksigen. Glukosa tidak dapat diuraikan sepenuhnya dan setiap molekul hanya dapat menghasilkan 150 kJ tenaga. Akibat daripada pengumpulan asid laktik akan menyebabkan kelusuan ataupun kekejangan otot. Namun setelah aktiviti berhenti, oksigen akan mengoksidakan asid laktik dalam otot kepada karbon dioksida dan air. Jadi apabila semua asid laktik telah dioksidakan, maka kita boleh katakan bahwa hutang oksigen tadi telah dibayar. Jadi graf ini menunjukkan kekurangan oksigen dan juga apabila hutang oksigen ini telah dibayar, dan aplikasi ini juga digunakan dalam kajian sains sukan. Jadi sekarang kita akan bandingkan, buat perbandingan respirasi aerob dengan fermentasi. Jadi ada persamaan di antara respirasi aerob dan fermentasi, yaitu proses penguraian glukosa melibatkan penukaran tenaga kepada tenaga kimia. Dan bermula dan berlaku di sitoplasma, kodenya bermula dan berlaku di sitoplasma, berlaku dalam yeast, bakteria, hewan, dan tumbuhan.
Tenaga kimia dihasilkan dalam bentuk ATP dan bermula dengan glikolisis apabila glukosa ditukar kepada piruvat. Jadi setelah piruvat, maka kedua-duanya berbeza mengikut laluannya, berbeza lah. Oke, kedua-duanya bercabang kepada respirasi aerob dengan fermentasi. Jadi ini adalah perbezaan antara respirasi aerob dengan fermentasi. Contohnya respirasi aerob, dia hanya boleh berlaku dengan kehadiran oksigen dan penguraian glukosa adalah lengkap. Manakala fermentasi berlaku dalam keadaan oksigen terhad ataupun tidak langsung, dan glukosa yang diuraikan adalah tidak lengkap. Respirasi aerob hanya berlaku di sitoplasma dan mitokondrion, manakala fermentasi hanya di sitoplasma. Respirasi aerob menghasilkan air, fermentasi tidak menghasilkan air. Respirasi aerob berlaku apabila glukosa dioksidakan secara lengkap kepada karbon dioksida dan air. Manakala fermentasi, glukosa akan dioksidakan sama ada kepada asid laktik atau kepada etanol dan karbon dioksida. Satu molekul glukosa dalam respirasi aerob akan menjana 2898 kJ tenaga, manakala dalam fermentasi satu molekul glukosa akan menjana 150 kJ tenaga dalam laluan fermentasi asid laktik dan 210 kJ tenaga dalam fermentasi alkohol. Baik, terima kasih di atas perhatian para pelajar semua. Diharapkan perbincangan pada hari ini telah berjaya meningkatkan kefahaman anda dalam bab 7, yaitu respirasi sel dan respirasi aerob dan juga fermentasi. Dan jika perbincangan atau penerangan pada hari ini begitu membantu anda, dipersilakan untuk like, share dan subscribe dan kongsikan dengan rakan-rakan anda. Sekian, terima kasih dan have a nice day.